Salam sejahtera dan salam Sarawakku sayang, Buletin UKAS edisi tengah hari 17 September 2021 bersama saya Viviana Lena Ikai. Berita utama, memorandum persefahaman MOU bipartisan yang telah dimeterai di antara Kerajaan Persekutuan dan Pakatan Harapan pada 13 September 2021 akan membawa Sarawak merealisasikan objektif Perjanjian Malaysia 1963 MA63. Menurut Ketua Menteri Datuk Patinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg, MOU itu akan menjadi inisiatif Kerajaan Sarawak dalam meneruskan rundingan MA63 seperti yang terkandung dalam MOU mengenai kestabilan politik dan transformasi. Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Negeri sudah mengadakan rundingan sejak 2015 lagi dan rundingan akan terus diadakan. Saya amat berharap inisiatif untuk terus berunding mengenai Perjanjian Malaysia 1963 seperti yang terkandung dalam Memorandum Persefahaman Transformasi Kestabilan Politik MOU antara Kerajaan Persekutuan dan juga pihak pembangkang pada 13 September yang lepas akan membawa kepada hasil menang-menang kepada negeri dan persekutuan. Beliau berkata demikian semasa berucap dalam majlis sambutan perayaan Hari Malaysia 2021 peringkat Negeri Sarawak di Dewan Undangan Negeri Dun Baharu Petra Jaya pada Khamis. Tegas beliau lagi sebagai Ketua Kerajaan Gabungan Parti Sarawak GPS, beliau ingin memberi jaminan bahawa Kerajaan Sarawak akan terus berusaha mengembalikan hak-hak Sarawak yang terhakis melalui rundingan dengan Kerajaan Persekutuan. Ketua Menteri menambah autonomi yang lebih besar juga diberikan kepada Sarawak dalam hal immigration di mana kuasa Jabatan Immigration Sarawak terutama mengenai penguatkuasaan akan ditingkatkan dengan mewujudkan 100 jawatan baru. Manakala bagi pendidikan pula Sarawak telah dibenarkan untuk meningkatkan nisbah guru kelahiran Sarawak. Increasing the number of posts in the Sarawak Immigration Department to improve the department's enforcement function in the state with the creation of 100 new posts. 3. Increasing the ratio of Sarawak-born teachers serving in Sarawak to about 90% of the total number of teachers in Sarawak. To ensure that this target is achieved, temporary teachers from the open market are to be considered from time to time. Selain itu, beliau memberitahu pegawai undang-undang negeri telah diberikan kuasa oleh pendakwa raya di bawah Kanun Prosedur Jenayah untuk menjalankan pendakwaan ke atas kesalahan di bawah ketetapan negara dari tahap seseorang itu didakwa di Mahkamah Rendah hingga peringkat rayuan. Hadir sama di majlis itu Yang di-Pertua Negeri Sarawak, Tuan Yang Terutama Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud dan isteri Toh Puan Ragat Kurdi Taib, isteri Ketua Menteri Dato' Amar Jumaani Tun Tuanku Bujang dan menteri-menteri kabinet lain. Berita seterusnya, Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan telah hadir dan melepaskan flag of mini konvoi Jalur Gemilang Merdeka Komuniti Lawas di Perkarangan Wisma Persekutuan Lawas pada Khamis. Konvoi Jalur Gemilang Merdeka Komuniti Lawas itu disertai jabatan dan agensi kerajaan seperti Polis Diraja Malaysia PDRM, Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM, Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM, Jabatan Tenaga Kerja, Jabatan Immigration Malaysia JIM, Jabatan Sukarelawan Malaysia RELA, Jabatan Perpaduan Negara dan Integrasi Nasional JPNIN, Jabatan Kastam Diraja Malaysia, Pejabat Pendidikan Daerah PPD, Jabatan Perikanan Malaysia dan Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ. Mereka bergerak ke Punang dan mengelilingi sekitar Bandar Lawas dan seterusnya kembali ke Wisma Persekutuan Lawas. Selepas itu, Dato' Amar Awang Tengah meneruskan perjalanan ke Limbang untuk berangkat ke Sabah untuk menghadiri sambutan Hari Malaysia Peringkat Kebangsaan bagi mewakili Ketua Menteri. Selanjutnya, Perusahaan Kecil dan Sederhana PKS di Sarawak telah mula kembali pulih dan dijangka akan terus meningkat dalam tempoh terdekat. Menteri Muda Pembangunan Usahawan dan Perusahaan Kecil dan Sederhana Sarawak, Dato' Muhammad Narodin Bejais berkata,
Perkembangan itu dapat dilihat dengan peningkatan jumlah permohonan bagi bantuan perniagaan di kementeriannya. Dari segi rekod permintaan untuk mendapat geran, mendapat loan mudah melalui kementerian saya, Mintrade, dan melalui agensi-agensi kerjaan yang lain, nampaknya aktiviti keusahawanan ini dah start bergerak. Jadi apabila Yang Berhormat announce BKSS 7.0, malah 6.0 dulu, kita dapat lihat rekod permohonan untuk mendapat bantuan kerjaan sangat banyak, sangat banyak. Jadi saya yakin aktiviti ekonomi walaupun bermula di rumah dan sebagainya, sudah start. Bercakap ketika ditemui selepas program Terima Kasih Frontliners 2021, Daerah Simunjan di Pusat Hikmat Adun Gedong pada Khamis, ujarnya beliau yakin aktiviti ekonomi akan terus bergerak susulan majoriti kes positif COVID-19 yang dilaporkan kini adalah dalam kategori 1. Walaupun kes COVID meningkat, tapi majoriti mereka yang ada kes kena positif itu adalah dalam stage 1. Jadi tak ada yang perlu masuk dalam ICU hospital dan sebagainya, mereka dikarantin di rumah. Jadi kalau kes ini menurun dalam masa yang terdekat ini, saya yakin segala aktiviti-aktiviti ekonomi baik daripada segi pertanian, nelayan, perusahaan kecil dan sederhana dapat bergerak lagi. Sementara itu, beliau yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Adun Gedong merakamkan penghargaan dan terima kasih kepada petugas barisan hadapan yang telah bertungkus lumus menjalankan tanggungjawab di kawasan tersebut. Malah ujarnya kerjasama mereka turut memastikan hampir semua penduduk Gedong yang layak berjaya mendapat suntikan vaksin COVID-19. Jadi, saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada semua mereka yang bertungkus lumus menjaga keselamatan orang kampung siang dan malam, mengorban masa keluarga mereka, memastikan usaha kita untuk memberi vaksinasi kepada semua masyarakat Gedong berjaya. Jadi syukurlah berjaya, hingga saya berani katakan masyarakat Gedong hampir 99% mereka yang layak telah mendapat vaksinasi. Berikut pula, lebih 90% penduduk di Simunjan telah mendapat suntikan vaksin COVID-19. Menurut Adun Simunjan Aula Dris, jumlah tersebut tidak termasuk bagi mereka yang menunggu giliran untuk suntikan vaksin dos kedua. Ujarnya juga, pemberian vaksin untuk remaja berumur 16 dan 17 tahun turut mendapat sambutan yang menggalakkan daripada ibu bapa. Vaksinasi kita boleh kata lebih 90% memang telah pun divaksin satu dan dua. Kemungkinan vaksin yang kedua ada segelintir lagi yang belum tempoh dia. Di mana sekarang kita telah pun membagi vaksin kepada mereka yang umur 16 dan 17 dan telah pun dilaksanakan minggu lepas. Di mana sekolah SMK Semunjan nombor 1 adalah pusat untuk vaksinasi itu. Setakat ini sambutan daripada ibu bapa dan budak-budak sekolah amat menggalakkan. Beliau berkata demikian semasa program Terima Kasih Frontliners 2021 Daerah Simunjan di Pejabat Kesihatan Daerah Simunjan pada Khamis. Dalam pada itu, Aula turut merakamkan penghargaan dan terima kasih kepada petugas barisan hadapan yang telah memberikan komitmen tinggi terhadap tugas mereka. Untuk peranannya kita semua, kita ingin mengucapkan ribuan terima kasih di atas kerjasama yang tidak kenal penat lelah untuk menolong masyarakat yang berada di kawasan Semunjan, terutama sekali di kawasan N25 Semunjan, di mana mereka bekerja tidak mengikut jam lagi, di mana mereka boleh dikatakan bekerja sampai 24 jam.
Pada program tersebut, seramai 115 orang petugas barisan hadapan yang bertugas di Sekatan Jalan Raya SJR dan Pejabat Kesihatan Daerah Simunjan telah menerima sumbangan berupa bakul makanan. Simbolik penyerahan tersebut telah disempurnakan aula kepada setiap wakil agensi yang terlibat. Hadir sama Pengarah Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS, Samad Junai dan Pegawai Daerah Simunjan Abdul Khalid Manap. Di Serike, sambutan Hari Malaysia peringkat bahagian Serike diraikan ringkas tetapi penuh bermakna di pekarangan bangunan Jubli Mutiara bahagian Serike pada Rabu. Program tersebut yang dirasmikan Residen Bahagian Serike Felicia Tan itu bertujuan untuk mengukuhkan keharmonian dan perpaduan kaum di Sarawak, amnya dan Serike khasnya. Tema sambutan tahun kali ini adalah Malaysia Prihatin dan Malaysia Menang Bersama, membawa pengertian yang cukup mendalam bagi mencerminkan aspirasi yang didukung kerajaan dan seluruh rakyat di Malaysia. Pada petang ini merupakan sambutan perayaan Hari Malaysia peringkat bahagian Serike dengan tema Malaysia Prihatin dan Kita Pasti Menang, ya. Dan tujuan dia memanglah untuk memperingati sambutan ataupun merayakan sambutan Hari Malaysia. Dan kita juga melibatkan ketua masyarakat, ketua kaum dan ketua-ketua jabatan. Dan kita telah diminta untuk mematuhi SOP lah. Sebab itu kita tak dapat merayakannya secara besar-besaran, ya. Oleh kerana sekarang kita berada di pandemik COVID-19, ya. Jadi pihak negeri memohon kita untuk mengadakannya dalam skala yang kecil dan juga memastikan ianya juga turut dirasakan oleh masyarakat, ya, melalui kehadiran ketua masyarakat. Dalam pada itu, Felicia berharap semangat Malaysia Prihatin ini dapat disemaikan dalam ingatan masyarakat bagi mengukuhkan asas-asas perpaduan, keharmonian dan kesejahteraan rakyat di bahagian Serike. Beliau juga berterima kasih kepada barisan hadapan yang terdiri daripada semua agensi yang telah bertungkus lumus dan memberi kerjasama yang erat dalam membendung penularan wabak COVID-19 di Serike. Di Sibu pula, semua rakyat di negara ini khasnya di Sarawak harus memperingati sejarah penubuhan Malaysia pada 58 tahun yang lepas. Residen bahagian Sibu Wong Hee Sieng berkata sambutan Hari Malaysia merupakan detik yang sangat penting dan semua rakyat harus bangga dengan tarikh keramat tersebut. Sambutan Hari Malaysia, Malaysia merupakan satu hari yang sangat penting untuk kita semua sebagai rakyat Malaysia untuk memperingati hari yang tertubuhnya negara bernama Malaysia ini. Sebelum itu kita semua tahu dalam sejarah bahawa cuma ada Melayu dulu. Jadi Malaysia ini ditubuhkan dengan 3 wilayah, mula-mula dengan 4 wilayah, iaitu Melaya, Singapura, Sarawak dan Sabah. Dan kemudiannya malamnya Singapura, wilayah Singapura meninggalkan Malaysia, jadi kita tinggal 3 Malaysia. Dan hari inilah 16 hari bulan September adalah hari penubuhan Malaysia. Beliau berkata demikian dalam Majlis Sambutan Hari Malaysia 2021 peringkat daerah Sibu di Ruang Legar Kompleks Islam Sarawak Sibu pada Khamis. Tambah Wong, keunikan kepelbagaian budaya dan kaum di negara ini khasnya di Sarawak menjadikan sambutan Hari Malaysia semakin bermakna. Sementara itu di Semarahan pula, sambutan Hari Malaysia 2021 peringkat bahagian Semarahan bertemakan Malaysia Prihatin dan Kita Menang Bersama telah diadakan di perkarangan Pejabat Daerah Semarahan pada Khamis. Program anjuran Pejabat Residen Bahagian Semarahan dengan kerjasama Pejabat Daerah Semarahan tersebut disempurnakan Residen Bahagian Semarahan Ibrahim Lumpu. Beliau berkata semangat berkonsepkan Malaysia Prihatin jelas dilihat menerusi perjuangan petugas barisan hadapan termasuk seluruh rakyat Malaysia dalam mengekang penularan COVID-19. Kita harus menghadapi cabaran ini dengan bersama-sama mengorbankan masa kesenangan kita, keseriusan harian kita untuk memastikan bahawa SOP yang telah ditetapkan kita patuhi. Dan juga memastikan bahawa semua keselamatan dan kesihatan perlu dijaga
memastikan bahwa kita boleh memutuskan rantai COVID-19 ini. Jadi Kerajaan Malaysia amat prihatin tentang kesukaran dan kesulitan yang dihadapi oleh rakyat dengan menyediakan pelbagai bantuan dan inisiatif bagi meringankan beban mereka. Jelasnya, masyarakat harus menghargai semangat perjuangan pejuang tanah air mencapai kemerdekaan bagi memperingati Hari Malaysia sekaligus menerapkan semangat melawan COVID-19 sejajar dengan tema Kita Menang Bersama. Ibrahim turut menyeru semua pihak agar tidak leka dan kekal waspada dengan pematuhan prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan. Beralih ke perkembangan harian COVID-19 pada Khamis, Sarawak mencatatkan 3,660 kes positif baharu COVID-19 melibatkan 37 daerah menjadikan jumlah kumulatif meningkat kepada 170,672 kes. Berikut daerah-daerah yang melaporkan kes positif COVID-19 di Sarawak. Dalam pada itu, Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak menerusi kenyataan media memaklumkan 3,659 atau 99.97% kes baharu dalam kategori 1 dan 2, manakala 1 atau 0.03% dalam kategori 3, 4 dan 5. JPBN Sarawak juga turut melaporkan 5 kes kematian baharu di daerah Miri, Mukah, Sibu dan Kuching. Dalam perkembangan sama, JPBN Sarawak mengisytiharkan 3 kluster tamat iaitu kluster Bunga Rampai Bau, kluster Jambatan Lemua Beluru dan kluster Senibong Lundu. Sementara itu, jumlah kluster yang masih aktif adalah sebanyak 138 kluster dan 13 kluster aktif diisytiharkan mempunyai penambahan kes baru. Seterusnya pula, setiausaha politik kepada Ketua Menteri Sarawak dan juga bekas Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Jemoreng, Allahyarham Abu Seman Jahwi telah kembali ke Rahmatullah pada jam 5 pagi Jumaat di Rajang Medical Specialist Sibu. Beliau meninggalkan seorang balu berserta 3 orang anak dan 2 cucu. Allahyarham Abu Seman Jahwi berusia 64 tahun pernah menjadi Adun Jemoreng selama 2 penggal iaitu dari 2006 hingga 2016. Sementara itu, Menteri Muda Hal Ehwal Korporat dan UKAS Abdullah Saidol mewakili warga kerja UKAS menzahirkan ucapan takziah kepada keluarga Allahyarham. Mewakili semua warga kerja UKAS serta rakan-rakan seperjuangan di pejabat setiausaha politik, saya ingin menyampaikan salam takziah kepada keluarga Allahyarham serta rasa kesedihan kami. Beliau adalah seperti seorang abang dan rakan kerja yang sentiasa tenang, down to earth, mudah didekati dan disenangi ramai. Sebagai mantan Adun Jemoreng, sudah tentu jasa, pengorbanan dan kebaikan Allahyarham akan dihargai dan dikenang. Semoga keluarga Allahyarham pasrah dan reda di atas pemergian Allahyarham di hari Jumaat yang mulia ini. Dan saya yakin diiringi dengan kerahmatan dan kemuliaan daripada Allah Subhanahu Taala. Semoga roh Allahyarham sentiasa disayangi dan dilindungi Allah Subhanahu Taala. Amin. Sekian edisi tengah hari bersama saya Vivian Alena dan kru penerbitan. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan pastikan anda subscribe UKAS channel di YouTube. Salam UKAS.